Assalamualaikum, salam sejahtera. Nota hari ini, dah tiba hari Sabtu. PRK sandakan tarikh penentu. Hampir dua minggu ke hilir dan ke hulu. Kempen berjalan segala ceruk kawasan. Nota hari ini bukan untuk berkempen. Ikut perundangan, 12 malam sudah berkesudahan. Baik kita lihat rekod yang sudah tercatat. Negara ditadbir, rakyat beri mandat. Port Dickson, Balakong, Sri Kandis, Sri Setia. Diikuti Semenyih, Cameron dan rantau pula. Politik berputar, semua rakyat sedar. Tak siapa yang terdaya. Kekan, kini, esok, jauh lagi selamanya. Dulu barisan, pegang kuasa. Hari ini calon, bayang tiada. Politik semenanjung, agak berbeza. Barat Putrajaya, Timur Petrajaya, PAS dan UMNO kini bergandingan. Dulu seteru, berbeza kedudukan. Tarikh penamaan, tiada pencalonan. Ini pertandingan seberang lautan. Pada Mei 9, pilih pertarungan. Tiga pemilihan, tunjuk kesatuan. Lepas Mei 9, kaji kedudukan. Kes 1MDB, bahana Toh Mahan. Dulu berpakatan, selesa perbezaan. Kini kemelayuan, sandar perkongsian. Tinggal kenangan, PRU Mei 9. Manapun kerajaan, hadapi cabaran. Sandakan kini, jadi tumpuan. Keluar pagi hari, nak ngundi, jangan lupa IC. Oh, satu lagi. Kalau terik panahan matahari, mungkin hujan jatuh ke bumi. Sediakan payung, tetap nak ngundi. Sekian. Nota bagi rakan-rakan dan taulan, Nun Sana disandakan.